Hari ini ayah saya nak ajar cara ambil gambar dengan handphone. dengan handphone. Dia macam kat belakang Itu macam marah. Handphone. dengan handphone. Okey, nak ambil gambar cantik menggunakan handphone. Okay, tips pertama, pastikan ada lighting. Dan lighting tu cuba kita mungkin nak senang kita ambil 45 darjah daripada orang yang kita nak ambil gambar ataupun objek yang nak ambil gambar. Dan cara mudah first adalah kita ambil satu background putih. Sama ada korang boleh ambil gambar dekat dinding kat rumah yang warna putih pun tak ada masalah. Ataupun kalau produk kecil, kita boleh ambil gambar produk tu dengan menggunakan kertas putih sebagai background. Okey, contoh. Tengok dalam kamera ada putih tak? Ada putih kat belakang? Dia beri jatuh. Dia beri jatuh. Apa tu? Okey, lepas tu saya gunakan handphone terus untuk ambil gambar. Okey, tengok. Ini gambar pertama yang saya ambil. Cantik je kan? Walaupun menggunakan handphone, tapi lepas ambil gambar kena edit lah. Tengok pula gambar kedua. Memang setanding dengan DSLR. Kalau kita properly ambil gambar, nampak gambar profesional kan? Panduan untuk edit gambar menggunakan Photoshop, saya dah buat video dia. Boleh tengok lepas ni. Pastikan background tu jauh sikit daripada kalau orang yang kita nak ambil gambar tu. Contoh kalau nak ambil gambar tudung ke apa kan, pastikan belakang ni jauh sikit. At least dalam 1 meter ataupun setengah meter lah paling kurang. Kalau dekat sangat gambar tak lawa. Contoh saya ambil dekat nampak? Bila dekat sangat, shadow daripada orang ni, macam anak saya ni, objek yang kita nak ambil gambar tu, shadow dia akan kena sampai dekat background belakang ni. Dia kan macam tak berapa best. Sebabnya kita susah nak separate antara objek yang kita nak ambil gambar dengan background. Kalau kita pakai dinding kat rumah kita, pastikan dinding tu kita kalau kita pakai dinding kat rumah kita, pastikan dinding tu jauh sikit. Okey? Jangan dekat sangat dengan orang yang kita nak ambil gambar. Okey, tengok ni kamera. Okey, itu kalau pakai ada lampu kat rumah kita. Tapi andai kata rumah kita tak ada lampu yang proper untuk ambil gambar, kita boleh gunakan matahari. Tapi ada caranya nak ambil gambar menggunakan cahaya matahari. Jom kita keluar. Jom jalan kakak. Ya. Okey, sekarang dalam pukul 6 Tengok langit tu bukan tengah hari. Dia dalam pukul 6 macam tu. Okey, bila pukul 6 macam ni, kita punya cahaya tu okey, nampak kan? Nampak bayang situ. Cahaya tu angle daripada sini ke sini. Dia bukan tegak dekat tegak atas kepala kita. So angle macam ni okey bila kena muka nanti. Tengok, matahari ada kat sana, angle dia kat sini. Kena muka anak saya. Nampak? Angle dia okey sikit. Dia tak adalah flat angle macam ni, tapi dia ke bawah sikit. Sebab tu ada bayang-bayang sikit ujung tudung ni. Okey, tak ada masalah bayang tu. Asalkan dia tak, matahari tu tegak daripada atas. Kalau tegak daripada atas, bayang-bayang kakak tengok ni. Bayang-bayang ke atas kepala ni semua akan bayang-bayang tudung tutup kan. Kat bawah hidung ni pun akan ada bayang-bayang kuat. Kalau angle bila tengah petang pukul 6 macam ni, angle dia okey, cantik. Tengok muka anak saya jelas je. Dia still ada bayang-bayang sikit, tapi bayang-bayang ni akan tunjukkan dimensi kita punya video. Okey, kita try ambil gambar. Okey, tengok gambar ni. Saya hanya ambil gambar ni menggunakan handphone dan cahaya matahari. Cantik je. Kalau kita nak improve lagi gambar ni ataupun kita nak tambahkan fokus gambar ni, kita boleh cuba asingkan antara background dengan talent kita ataupun produk kita. Satu cara, kita boleh buatkan background tu black and white. Nampak macam ni kan? Orang lebih mudah fokus pada gambar produk kita. Sebabnya ada separation antara produk kita ataupun talent kita dengan background. I get it for Mama. Dia. Ada beberapa tips saya nak share, tapi sebelum tu tengok dulu slot sponsor ni. Video ni dibawakan khas oleh Shopee. Korang boleh buat website e-commerce sendiri dengan harga yang berpatutan. Tak payah pening-pening. Tak payah pening jaga server, tak payah pening website kena hack ke apa. Just bayar je dalam 300.5 setahun, korang dah boleh ada website e-commerce sendiri. Cara nak buat pun senang. Just pergi saja dekat shopee.com/beranibuat. Masa ambil gambar tu, cuba pastikan gambar yang diambil itu adalah sangat-sangat clear. Tak gegar-gegar, tangan tak ada vibrate apa semua kan. Kalau boleh, ambil gambar yang raw. Bila gambar tu dah ambil, barulah kita edit kemudian. Barulah kita boleh touch up gambar tu. Kalau gambar tu awal-awal sudah kita masa ambil tu dah letak filter macam-macam, bila nak touch up nanti susah. Semasa ambil gambar menggunakan cahaya matahari, kalau nak ambil gambar dekat luar kan, jangan masa cahaya tu tengah terik. Kalau contoh tadi saya ambil gambar dalam pukul 6 petang,
6 petang tu pun kadang-kadang ada matahari tengah panas sikit, lepas tu tengah redup kan. Cuba ambil gambar masa redup tu. Bila redup bermakna ada awan yang menghalang cahaya matahari tu. Awan itu bertindak sebagai diffuser. Dia akan diffuse cahaya matahari tu supaya cahaya tu tidaklah tajam kat muka kita. Jadi kita akan nampak kita punya muka tu, ataupun kalau kita ada produk ke apa kan, produk kita tu akan jadi soft. Kalau pakai tudung tadi ada kedut-kedut, bayang-bayang tudung kan ada kedut-kedut ke apa semua kan. Celah-celah dekat celah kedutan tu pun gelap sikit je. Dia tidak macam sini terang gila, sini gelap. Jadi gambar tu soft, sedap mata tengok. Kita boleh edit kemudian kalau kita nak bagi dia kontras tinggi. Tips ketiga adalah gunakan framing yang betul. Untuk orang yang beginner, boleh amalkan 2 teknik framing. First, kita just guna center, di mana segala objek yang menjadi tumpuan kita, kalau ada model ke, ada produk ke apa, produk tu semua letak kat center. Teknik kedua adalah teknik 1/3. Atas ke bawah ni ada dibahagi kepada 3 bahagian. Bahagian atas, bahagian tengah, bahagian bawah. Okey. Kemudian kita punya horizontal ni yang melebar ni kita akan bahagikan kepada 3 bahagian juga. Okey, ada 3 bahagian. Jadi teknik framing 1/3 ni kita kena pastikan objek yang menjadi tumpuan fokus kita duduk di antara 1/3. 1/3, sini 1/3. Sini 1/3, sini 1/3 kan. 1/3 setiap kolom dan row tu. Itu titik-titik yang menjadi tumpuan. Hanya mengamalkan 3 tips ni, korang punya gambar akan improve. Kalau korang beginner lah. Kalau dah pro tu cerita lain. Terpulang lah korang nak buat untuk content marketing ke, untuk gambar produk ke, gambar untuk website ke, untuk iklan ke, terpulang. Konsep dia lebih kurang. Sangat-sangat penting untuk kuasai basic. Okay, so itu saja. Sangat mudah nak ambil gambar menggunakan handphone. Mungkin gambar kita tu taklah setanding dengan DSLR ke, mirrorless ke, kamera mahal. Tapi untuk media sosial sangat-sangat mencukupi. Untuk buat website pun tak ada masalah sebenarnya. Okay, yang penting kena tahu trik-trik asas basic macam mana nak ambil gambar yang cantik menggunakan handphone. Okay, kakak ada nak cakap apa-apa lagi? Bye. Oh, bye je. Nama kakak siapa? Washamara. Okay, itu saja. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Kakak. Guys.